ala alihi wasahbihi ajmain subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim yang dihormati tuan imam dan seluruh barisan kepimpinan imam yang dihormati seluruh kepimpinan jabatan kuasa masjid seterusnya muslimin dan muslimat para jemaah yang sentiasa setia bersama dengan masjid ini sampai ke akhir hayat untuk mengimarahkan masjid dengan apa saja aktiviti dan program telah diaturkan salat fardu lima waktunya dengan kuliah-kuliahnya insyaAllah mudah-mudahan mendapat ganjaran yang setimpal dan berbaloi di hari akhirat nanti insyaAllah sebab antara orang yang selamat di padang Mahsyar nanti ialah Nabi SAW menyebut wa rajulun qalbuhu muallakum bil masajid seorang manusia yang hatinya tertambat terikat dengan masjid seronoknya tertambat terikat ketat dengan masjid di mana-mana tempat dia pergi mesti dia akan usaha di mana masjid bukan sekadar pergi ke Mekah cari masjid di luar Mekah pun sampai masuk tanah halal pun kita akan cari di mana masjid Sampai ke Muar Sampai ke Ipoh Sampai ke um, Tengganu ha, di Mana masjid, mana masjid Itu orang hatinya terikat dan tertampat dengan masjid Tahniah kepada tuan-tuan dan perempuan Hari ini satu Muharram 1445 Hijrah Bermulanya tahun yang baru mengikut kalendar takwim Islam Takwim Hijrah berasaskan kepada penghijrahan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari kota Mekah ke kota Madinah itu semua sudah sedia maklum bila sebut hijrah hijrah ni apa dia hijrah ni perpindahan daripada Mekah ke Madinah itu asalnya begitu hijrah tetapi setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membuka kota Mekah pada tahun 8 hijrah maka tidak ada lagi hijrah daripada orang Mekah di Mekah ke Madinah. Tak perlu dah. Duduk kat Mekah. Sebab Mekah telah pun diislamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Islam sudah menakluk kota Mekah. Islam sudah kuat. Ajaran Islam boleh dilakukan dan diamal dipraktikkan di kota Mekah. Berhala-berhala sudah dihancurkan. Jadi tak perlu lagi berhijrah. Nah, daripada Mekah ataupun tempat-tempat lain ke Madinah. Tetapi boleh berlaku lagi tak? Boleh. Hijrah tempat ke tempat boleh berlaku lagi. Sekiranya kita tidak aman, sekiranya kita tidak boleh mempraktikkan ajaran Islam secara zahir, kena pukul, kena dera, kena seksa, macam setengah-setengah tempat di luar negara. Seperti Rohingya, Myanmar ataupun di mana lagi di sebelah-sebelah negara Cina jadi mereka kena berhijrah seperti ada orang perempuan tidak dibenarkan untuk tutup aurat mesti kena dedahkan aurat maka kita tak boleh mempraktik ajaran Islam wajib berhijrah tapi tengok tempat tak semua negara kafir macam tu ada negara-negara orang bukan Islam tapi hebat baik di England katakanlah, kita boleh mempraktikkan ajaran Islam, tak ada masalah tetapi kita di Sungai Ramalua ini nak ijrah macam mana? dia tidak relevan tempat ke tempat tapi dia masih relevan lagi, iaitu perubahan, perpindahan daripada satu keadaan yang tidak baik, yang buruk kepada satu keadaan yang baik dan lebih baik itulah hijrah yang sebenar-benar hijrah selepas pembukaan kota Mekah hijrah ni tuan-tuan dia sentiasa berlaku memang berlaku dalam hidup kita kita tak ada lagi hijrah ni contohlah kita dulu <coughs> mungkin saya pun tak ingat tuan-tuan pun tak ingat bukan-bukan mungkin memang tak ingat pun tak tahu kita berada di alam janin kita dulu di luar janin tak ada kemudian masuk alam janin barulah ada macam mana dia bermula dengan air mani kemudian daripada air mani dia menjadi segumpal darah hijrah tu air mani dia segumpal darah sebab itu dalam uh, kejadian janin itu ada tanda-tanda kebesaran Allah kalau kita perhatikan setiap hari saja segumpal darah jadi dari segumpal darah dia bertukar menjadi seketul daging Seketul daging dia keluarkan tulang pula. Tulang dibalut dengan daging. Lepas tu Tuhan ciptakan perut. Lepas tu Tuhan ciptakan usus. Lepas tu Tuhan ciptakan urat saraf. Tuhan ciptakan pula otak. Tuhan ciptakan pula tulang belakang. Tuhan ciptakan pula ada mulut. Tuhan ciptakan pula ada hidung. Kemudian ada paru-paru. Step by step ciptaan Allah SWT berlaku di manusia hijrah, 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 hijrah ke arah yang lebih sempurna bukan ada ada seketul daging, seketul tulang lepas tu otak tak ada Dah memang lengkap tuan buat otak kemudian ada paru-paru kemudian terciptanya alat sulit ibu-ibu yang mengandung kan tak sabar nak tahu jantina anak dia dalam kandungan dia kata doktor, doktor, laki puan, doktor, laki puan, laki puan tak sabar Awak nak nak apa? Nak laki daki. dia kata, "Oh, laki betul laki." Dan nampak step by step dia ikut bulan-bulan dia. Kemudian terjadinya kelenja, jadinya hati, buah pinggang, pundi, pundi kencing, kaki, tangan, mata, telinga. Lah sekali dia akan keluar kuku. Kuku lah sekali kuku, rambut. Subhanallah. Tuan-tuan, daripada yang kaku, beku, tapi ada hijrah berlaku, akhirnya Tuhan Sum, apa ni? Masukkan nyawa. Allah masukkan nyawa, ada roh gerak. Kemudian hijrah pula. Daripada alam dia ni berhijrah, keluar ke alam dunia. Kitalah. Sebab tu hijrah ni sunnatullah. Tak boleh lari, mesti hijrah. Sunnatullah. Sunnah Allah, fitrah manusia. Hijrah. Kemudian kita pun keluar daripada perut ibu masuk alam dunia. Kita pun tak ingat. Hak dalam perut lagi tak ingat. Hak ni kita tak ingat. Tapi mak kita tahu. Hak ni. Mak kita nampak, ayah kita nampak. Daripada terlentar macam tu tak boleh buat apa-apa. Beberapa bulan lepas tu dia boleh meniarap. Dia tergolek sikit, dia meniarap. Dia ke kanan ke kiri, dia meniarap. Tak lama lepas tu dia mengesot. Pergerakan tu berlaku. Ke arah kesempurnaan manusia kita hijrah nak cari kesempurnaan identiti manusia yang ada dalam diri kita bukan identiti kebinatangan ataupun kehaiwanan dalam diri kita daripada dia mengesok lama-lama dia boleh angkat punggung bila angkat punggung dia angkat tangan lepas tu dia merangkak hijrah dah. susah payah tu tak kan senang baby dia, dia nak angkat punggung dia nak merangkak susah payah lepas dia merangkak laju dia berhijrah ke arah boleh berdiri lah. Dia mula berdiri Dia pegang benda, pegang kursi, pegang meja Dia bangun berdiri, dia suka ha. Lepas tu Dia mula bertatih berjalan Jalan bertatih jatuh Jatuh mungkin luka, mungkin berdarah Mungkin sakit, bangun lagi Tak pernah putus asa dalam hijrahnya Membentuk manusia Bangun, jalan, bangun Lama-lama dah confident Boleh berlari pula Masya Allah dia berlari tuan-tuan subhanallah lama-lama pula masuk prasekolah. Hijrah ke arah yang lebih baik. Hijrah fizikal sudah sempurna dah. Ha, dari segi kemanusiaannya cuma nak membesar. Pergi prasekolah hijrah segi ilmu pula. Masya-Allah. Di rumah ialah kita belajar tidak formal. Masuk sekolah masya-Allah. Boleh baca surah Fatihah, boleh baca surah al masuk prasekolah. Lepas tu boleh hafaz surah Yasin. Lepas tu boleh kenal, malah lebih baik dia mak dia lagi ilmu. Masuk prasekolah. Ya. Ah, uh, tajwidnya cikgu ajar masuk prasekolah yang Islam lagi bagus. Masuk sekolah rendah pula. Subhanallah. Aja pula bahasa Inggerisnya, matematiknya sains. Makin cedik kita berhijrah tadi, tuan-tuan. Sempurna. Masuk sekolah menengah pula. Masya-Allah, lagi matanglah. Banyak benda dah tahu dah masuk universiti Ayah tak masuk universiti pun tapi anak masuk universiti Mak tak masuk universiti pun tapi anak masuk universiti Sempurna dah Keluar universiti Kerja Masya Allah Hijrah pula Bukan duduk tepek bok mak dah Tak ada dah Kerja Nak cari duit Nak sara hidup mak ayah pula Lepas tu Nikah Jumpa pakwa Makwa Nikah Faham nikah Beranak Lepas beranak Kita makin tua Lepas makin tua Dapat cucu Masya Allah Anak kita pula kahwin Dapat cucu Lepas tu kita Mati <guluh> Itu hijrah Step by step kehidupan manusia Sunnatullah Tak boleh elak Mesti kita akan hijrah So Kita dah alami Hijrah tu memang alami macam tu Tapi kita nak cerita pagi ni Tuan-tuan yang mati Allah Ya lah Hijrah daripada keadaan yang buruk kepada keadaan yang baik. Keadaan yang baik kepada keadaan yang lebih baik. Sebab itu disebut dalam ayat Quran. Cerita Nabi Ibrahim. Nabi kata apa? Inni muhajirun ila rabbi. Aku nak berhijrah kepada Tuhan aku. Hijrah lagi dekat dengan Allah. Nabi sebut al muhajir man hajara mana Allahu anhu orang yang berhijrah dengan sebenar-benar hijrah ialah dia berhijrah meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Itu kita nak pagi ni. Nak hari ni pagi ni kita nak cerita ni. Berubah ke arah yang lebih baik yang diradai oleh Allah, tinggalkan benda yang buruk, kejahatan, maksiat, dosa, fasik dalam diri kita saya ada, saya kena tinggalkan benda-benda yang kadang-kadang kita rasa kita, kita kaki masjid dah. betul, kaki masjid tapi bengisnya yang amat <guluh> mengalahkan harimau lepas beranak, bengisnya oh kalau dengan game masjid ya Allah, baiknya lembuk gigi dari lidah balik rumah, jadi singa. <guluh> ada orang macam tu, ya, dia kaki masjid bagus dia kaki masjid Betul, bagus. Tapi ubahlah keadaan kita yang jenis kesingaan dan keharimauan di rumah menjadi manusia yang sebaik-baiknya kepada isteri dan anak-anak. Cek kita cek diri kita muhasabah diri pagi ni, keluar subuh ni bukan cerita apa, muhasabah diri ya tuan-tuan. Sebab itu Allah Taala sebut tadi imam baca surah Al-Balad. Bagus. Jarang-jaranglah orang baca surah Al-Balad tu. Lama-lama saya dengar surah Al-Balad ni, sekali kita baca. So al-Balad tu la aku simbi hadal Balad tu. Ada satu ayat tengah-tengah tu. Wa hadainahun najdayn. Kami tunjukkan manusia dua jalan. Kami tunjukkan manusia dua jalan. Dia boleh pilih nak jalan baik ataupun nak jalan buruk, nak kekalkan dengan sifat perangai lama, lifestyle yang lama ataupun nak berubah ke lifestyle yang baru yang ikut Islam. Ajaran Islam kita ni tuan-tuan, ustaz, kenapa ustaz baru cakap semalam, kenapa tak minggu lepas? <guluh> kenapa tak bulan lepas? sebenarnya benda ni hari-hari kena berubah. Tetapi perangai manusia, ha, perangai manusia. Saya panggil tuan-tuan perempuan. Dia nak cari satu momentum nak berubah. Momentum itulah tarikh yang sesuai nak berubah ada orang dia nak berubah tak apa tak apa tak apa saya akan tutup aurat bila saya dah jadi isteri orang saya dah kahwin nanti saya akan tutup aurat tutup ditutup momentum dia bila lepas kahwin dah jadi bini orang yang ni pula saya akan berubah saya akan datang ke masjid salat berjemaah bila mana saya pencin takut tak sempat pencin tuan-tuan ya orang usung jenazah kita ke masjid juga orang usung dah hmm? duduk depan imam kalau duduk belakang imam bila anda nak berubah, saya akan berubah bila saya balik haji ni. Dapat haji mabrur, confident. InsyaAllah, saya akan datang masjid, saya akan mula dah. Tahajud, kita mulai baca Quran. Takut tak sempat. Bila anda nak berubah ni, dapat cucu saya berubah. Lagi tak dapat cucu, saya tak berubah. Dia nak momentum. Apa dia momentum? Tarikh. So, sepakat kita menyatakan bahawa tarikh sesuai untuk berubah, berhijrahlah satu Muharram satu orang tak tahu baru kita boleh juga tahun baru masih pun tak ada masalah tahun baru masih tuan-tuan sempena kelahiran Nabi Isa Nabi Isa memang dilahirkan Nabi Adam tak dilahirkan Nabi Isa dilahirkan oleh ibunya Maryam dan ialah dia tarikh saja tak ada kena Kristian tak ada pun dia tarikh saja Masih itu ialah Masihi Nabi Isa Isa Al-Masih dan dia punya Januari, Februari, Mac itu 12 bulan setahun 365 hari itu ikut bumi mengelilingi matahari kalau kita punya takwim Muharram Safar bin sampai la Zulhijah itu sempena hijrah Nabi ke kota Madinah pergerakan bulan tu 355 hari tak sampai macam 365 hari sebab ikut bulan keliling bumi Dua-dua bulan bumi matahari adalah makhluk Allah Ta'ala yang besar-besar. Tak pernah degil, tak pernah ingkar perintah Allah, tak pernah stop berehat kena kopi ke minum, tak ada. Dia bergerak semenjak dicipta sampai sekarang bergerak, bergerak sampai kiamat. Hebatnya. Itu hanya pergerakan-pergerakan tiga makhluk tadi. Terbentuklah. Yang kita katakan sebagai takwim hijrah, takwim masih. So tuan-tuan minta -tuan, Allah, nak jadi apa? Nak ubah apa? Kita nak ubah apa? Okey. Nak jadi hamba Allah yang terbaik. Nak ubah jadi hamba Allah yang terbaik. Semalam ada orang tanya saya, Ustaz, apa nasihat Ustaz kepada para jemaah haji yang baru pulang daripada kota Mekah? Nasihat dah kan dah mula, dah mula uh, mereka dah shooting semalam, ada shooting. Saya kata, tahniah kepada mereka yang telah mempunyai haji yang mabrur. Tapi ingat, tanda-tanda haji mabrur, mulut kita jadi mabrur juga cakap yang baik-baik mabrur tu yang baik baik-baik pandangan pun lihat yang mabrur telinga dengar yang mabrur kaki melangkah ke tempat yang mabrur pakaian kita pun dah pakai yang mabrur penampilan akhlak pun mabrur pergaulan lainan kita dengan jiran keluarga mabrur bukan haji mabrur perangai malboro kan dah tinggal dah perangai-perangai yang lama kepada perangai-perangai yang mabrur walah haji yang mabrur ada indikatornya so kita ni apa nak buat nak jadi hamba yang terbaik hamba Allah yang terbaik hamba Allah terbaik macam mana dengan Allah dia ikhlas buat ibadah kepada Allah Ta'ala ikhlas buatlah apa saja ibadah ikhlas kerana mu ya Allah kebuat buat bukan kerana orang lain so nak berubah pun kerana Allah juga bukan kerana orang kalau kita berubah berhijrah kerana orang tak kekal lama orang tu meninggal tak ada kita balik panggil lama berubah kerana Allah Allah sentiasa ada sentiasa hidup tak pernah mati-mati kita akan berubah kerana Allah Allah Ta'ala bagi bagi pahala apa lagi tuan-tuan mati Allah kalau Tuhan bagi ujian sabar Tuhan bagi ujian sabar ketentuan Allah redha itu akhlak dengan Allah jadi hamba yang terbaik Tuhan bagi nikmat alhamdulillah syukur masyaallah jadi suami yang terbaik ni nak ubah nak ubah apa memang tuan-tuan dah baik dah memang kaki masjid tapi nak ubah apa tadilah satu kita dengan Allah yang kedua kita dengan makhluk suami yang terbaik kita ada isteri jadi suami yang terbaik Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan suami yang paling baik atas dunia kepada isteri-isteri dia. Paling baik, tak ada lah orang yang paling baik kepada isteri melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut dalam hadis. Wa ana khairukum li ahli dan akulah orang paling baik di kalangan kamu layanan dan pergaulan kepada ahli keluarga aku. Tengok keluarga Nabi macam mana. Kan kata pukul, Nabi tak pernah jentik isteri dia. Nabi tak pernah tinggikan suara baiknya Rasulullah nak ikut Rasulullah lah. jadi isteri yang terbaik kepada suami asal tak puas hati ceraikan saya bang ceraikan saya Masya ha, Allah semalam balik rumah dia dah daripada, daripada uh, majlis uh, apa ni hijrah baca doa apa, apa semua adalah ceramah tazkirah sikit balik rumah kemudian buka TV cerita drama Melayu drama apa saya tak tahu lah oh, budak-budak suka tengok. saya tengok, cerai kan saya. Uh, kalau tak cerai kan saya, saya pergi mahkamah, saya tuntut cerai. Tu. <laughs> Cakap tak tengok orang. Ini kata perempuan belih. Itulah suami awak mana boleh minta cerai macam tu, suami awak. Oh, saya kata inilah drama Melayu. Patutlah orang Melayu ramai bercerai statistik. Setiap 4 minit satu perceraian berlaku. Sebab apa? Drama macam tu pun ngai drama. Siapa buat cerita saya tahu lah. Tak ada Islamik langsung. Cakap tinggi-tinggi suara. Macam nak jadi isteri yang terbaik? Tinggi suara pun tak boleh depan suami. Memang suami itu bukan malaikat. Tapi perbetulkan dia dengan cara yang baik. Macam mana Asia perbetulkan suaminya. Fir'aun tak pernah minta cerai tak pernah bunyi pula ulama kata asyik hari-hari duduk zikir ceraikan saya ceraikan saya ceraikan saya tak ada Masya Allah itulah drama Melayu akhirnya masuk dalam masyarakat Melayu otak dah kena kena spin kat TV tu masalah sikit ceraikan saya bang ini bukan isteri yang terbaik tuan-tuan yang Allah jadi ayah yang terbaik pada anak-anak bagi didikan bagi apa ni uh, apa ni uh, tunjuk ajar kan tuan sebut dalam surah at-tahrim ayat ke-6 ya ayyuhallazina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara hey orang beriman pelihara diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka jadi ayah yang baik bergurau dengan anak jangan tekin-tekin jangan bengis terima anak seadanya kalau tak betul tolong perbetulkan perangai anak akhlak anak Tuan, Tuan dia juga manusia macam kita kita pun dulu pernah nakal macam dia juga cuma kita dah dewasa dah dia pun nakal macam kita juga didik dia didik dia dia anak kita ya? Nabi Nuh AS walaupun anak degil tak nak ikut Nabi Nuh tak nak, tak nak naik kapal Nabi Nuh tetap panggil dia, dia panjat bukit, panjat gunung ya bunayyarkam ma'anak wahai anak kesayanganku dia tak panggil nama eh hey doh lah, jahatmu ni Tuh, naik kapal dengan ayah ni bodohmu ni, diikut orang kapal tak, Nabi Nuh disebut kata dalam Quran ana. ya bunayyarkam ma'anak ya Bunaya tu, wahai anak kesayanganku mari naik kapal bersama dengan kami lembutnya panggil Nabi Nuh diajar begitu Allah lain pada anak-anak bapa yang baik mak yang baik bukan ada masalah tu kau bukan anak aku get out get lost keluar rumah kau bukan anak aku lagi bukan anak kami keluar keluar oh anak terlanjur sikit tersilap sikit engkau kata kau jangan balik rumah tujuh keturunan kau jangan balik pijak rumah ayah ni oh, boy. Kita buat dosa dengan Allah Allah tak pernah kata pun Jangan pijak bumi aku Tuhan bagi lagi peluang Buat dosa, peluang taubat Buat dosa, peluang taubat Buat dosa, peluang taubat Anak kita buat salah sikit Keluar, keluar, merampus Jadilah ayah dan ibu yang terbaik kepada anak-anak Jadi anak yang terbaik pada mak ayah Selagi boleh bela-bela mereka Bela dan kalau kita sibuk sangat memang tak boleh lah. ya Allah Letak ke tempat yang baik tak apa kita ada rumah orang tua tua tak apa bukan masalah tu bukan masalah uh, anak terhaka dah kita tak mampu jaga kita pun susah juga Allah tumpah di sana pelindungannya ada di sana ter tersusun teratur ada orang jaga kita bayar duit je kalau kita mampu tak mampu macam mana tuan-tuan dia kata juga ada orang kata siapa yang meletak ayah rumah orang tua, umur orang tua tu anak teraka. Tak kita terpada tempat dia. Kalau kita berada tempat dia tuan-tuan, Allah bawa kita faham. Ya Allah strengnya hidup dia. Tu so, tuan-tuan, anak yang baik jaga mak ayah. Ayah stroke, mak stroke, jaga suap makanan. Waktu disebut wabil walidaini ihsana kepada kedua mak ayah buat ihsan. Hasan baik, Ihsan eh, lagi baik. Kalau kita buat ayah kita, mak kita ke Kepci lah, Kep makan Kepci. Ha, sekarang kata Kepci, KFC. Kep eh? um, mak nak makan apa, ayah nak makan apa. Tengok je dia punya termino ayah mak akan nak makan. Masya Allah, mak nak makan nasi ya, lah. ayah nak makan hmm, kentang, fries. Contoh saya sebut Kita pun ada Tak Mak pun nak minasi Mak Sekejap Biar Alung yang suapkan mak Itu ihsan Tolong beli Belanja mak makan Hasan Tapi kalau sampai makanan Mak sekejap Biar Alung yang suapkan Itu ihsan Ayah Jangan ambil fries Kita pun ambil fries Ayah buka mulut je Buka mulut Suap Kunyah Itu ihsan Buat yang terbaik Tuan -tuan. Kalau seorang pekerja jadi pekerja yang terbaik Kita nak bincang integriti Zaman sekarang sebut integriti Nabi dah lama dah Al-Amin Al-Amin tu ialah manusia paling berintegriti Al-Amin Jujur, amanah Sampai orang kapir percaya kat Nabi Walaupun tak suka dakwah Nabi Tapi bila mereka nak pergi buat perniagaan jauh-jauh Ke Syam, ke Yaman, tinggalkan Mekah Mereka tak percaya keluarga mereka Harta-harta yang maha-maha tu mereka pergi jumpa Nabi. Wahai Muhammad, aku nak berhijrah ni, aku nak berhijrah, aku nak pergi berniaga ni selama seminggu. Mu boleh tak tolong jaga harta benda aku? Boleh. Dia balik nanti tuan-tuan sama, tak kurang, tak cacat apa. Digelar Al-Amin gelarannya. Yang jujur ada integriti, bukan seorang. Semua gelar Nabi macam tu. Kalau ada sahabat jadi sahabat yang terbaik, bukan kawan kencing kawan. Di belakang pun ada kawan kecil ya yeah, member kecil member ada jiran-jiran yang terbaik ada kucing kita jangan lepas makan rumah kita tuan-tuan berok rumah kawan rumah jiran marah jiran siapa pula kucing tak Allah jiran sebelah kucing dia rupanya kucing tu cerdik kucing tu makan rumah tuan dia berok rumah sebelah <laughs> ada ada rumah saya pun kena hmm? kat bandar barang bangi tu tuan-tuan jadi tuan-tuan Allah Sikit lagi nak pukul tujuh Pukul tujuh lah rupanya Kejap ya Kita berhenti rupanya ni? Pukul sembilan pukul sebelas Baru start macam baru start lah pada pukul enam setengah start tadi Dah kat pukul tujuh dah Enam tiga tiga dah di sini. Dia start enam tiga tiga start tadi Pukul tujuh dah hmm? Okay lah, saya sebut Kita dah nampak dah apa nak berubah Nak ubah apa nampak dah Saya bagi gambaran sikit-sikit Ustaz, kenapa susah nak berubah? Payah ustaz nak buat. Payah memang payah. Tuan-tuan dia kena mujahadah. Mujahadah e masuk rumah nak bengi e astagfirullahazim. Mujahadah tu mujahadah, jihad lawan. Lawan. Kalau bercakap mesti maki orang, lawan. Hmm e tu ni tanpa mulut gig. Asal nak cakap maki orang, nak cakap bukan mulut nak tipu orang. Asal cakap nak bohong. Hmm lawan Kena lawan, lawan, lama-lama melekatlah. -lama macam orang selalu sebut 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 sebutkan benda dalam kain kan melatah. Sebut benda tu juga. Sebab dia asyik zikir tu, zikir tu lama-lama melatah dia terkejut sebut benda tu juga. Iya perangai macam tu. Allahu akbar. Kawan saya Cina tuan-tuan. Cina tidak Islam. Duduk saya orang tengah nu, duduk, dia duduk tu kat kemaman. Ya, uh, kat kemaman ada uh, apa ni um, tempat yang gajah tu kat kenyir tu ada gajah dia jaga ha. bila mesyuarat dengan dia jumpa dia ustaz la ilaha illallah mu mari tak kabur kat aku dia biasa sebut la ilaha illallah la ilaha illallah mu mari tak kabur aku mari ya, aku belanja mu tapi tak apa ustaz aku tengok mu pun alhamdulillah dah sihat pada tak Islam pun tapi dia hari-hari jumpa orang kita cakap dia dengar inna lillahi apa alhamdulillah Allahu akbar oh, besar ustaz hari tu ustaz oh Allahu akbar tapi tak Islam sebab zikir macam tu zikir dia kita pula mencarut asal terkejut terkejut benda nak kain menilai kain kejut lah, ya Allah Islam macam ni yang mencarut tu bukan lelaki-lelaki perempuan kita lah malu Allah Ha, So kita kena ubah. Kena jihad. Lawan tu lawan. Dia perlukan mujahadah. Perlukan kesungguhan. Perlukan pengorbanan. Sebab apa? Sebab nak syurga Allah. Kita nak masuk syurga Allah. Orang maki-maki orang. Tak boleh masuk syurga Allah. Orang mencaruk. Tak boleh masuk syurga Allah. Cakap yang baik-baik. Masuk syurga Allah. Seperti Nabi sebut. Ramai orang tersungkur di pintu neraka. Masuk dalam neraka sebab mulut. Mulut orang mereka kata apa sebab pulut santan binasa sebab mulut badan binasa lama dah kita, kita sembang benda ni tuan-tuan sebab jadi jadi pepatah dah sebab mulut dah jaga kita pun hijrah mulut kita hijrah sebab nak masuk syurga Allah syurga Allah ni tuan-tuan bukan senang sebab syurga Allah tu mahal syurga tu mahal rumah dalam syurga mahal tuan-tuan pergi tengoklah rumah orang kaya atas dunia Compare dengan syurga, rumah kita dalam syurga. Tak sama, jauh langit dengan bumi. Rumah orang kaya, cantik lah. Tapi rumah dalam syurga, dia punya dindingnya emas dan perak, emas dan perak, emas dan perak, emas dan perak, emas dan perak dinding dia. Tile lah orang syurga cantiknya, tile lah orang, orang kaya cantiknya. Tile dalam syurga zamrud. Batu permata zamrud. Dahsyat. Kita pergi orang kaya, oh ada semimpul. Dalam syurga ada empat anak sungai mengalir. Ya Allah cantiknya ada empat anak sungai. Ada sungai susu. Minum boleh, mandi pun boleh. Tak kotor pun. Mana ada kotoran dalam syurga. Ada sungai madu. Minum boleh. Ada sungai arak yang halal. Tak memabukkan. Ada sungai air mineral. Tuan-tuan boleh pilih. Masya Allah. Sebab syurga itu mahal. Mahal syurga. Bidadari itu mahal. Tak jumpa atas dunia bidadari. Bidadari itu tuan-tuan Kalau satu helai rambutnya Jatuh ke dunia ini Ke alam ini Satu alam semerbak wangi Bidadari itu kalau dia ludah ke air laut Tujuh air laut Jadi tawar Maha tak jumpa Dalam syurga tak ada toilet Makan minum makan minum Buang air tak ada Berak tak ada kencing tak ada Sebab tak ada tandas dalam syurga Dalam syurga Tak ada tidur Tidur tak ada, tidur atas dunia. Mati lagi tak ada. Sakit pun tak ada dalam syurga, sentiasa sihat. Mahal tu sebab hospital tak ada kat sana. Klinik tak ada, doktor tak ada. Kalau doktor ada juga letih dia. Atas dunia dia doktor, syurga dia doktor juga penat ah. Eh? Tuhan tuan mati Allah. Sebab tu kita kena mujahadah sebab syurga tu mahal. Okey, kenapa payah berubah? Tuan -tuan, sebab kita berubah kerana orang Bukan kerana Allah Bukan kerana diri sendiri Kalau berubah kerana mertua Mertua tak ada, balik panggil lama Berubah kerana diri sendiri Aku nak berjaya, aku nak bahagia InsyaAllah boleh Berubah kerana Allah, lagi boleh Payah bila berubah kerana orang Tak ada matlamat Yang ketiga, kenapa susah berubah? Tak ada matlamat Kita nak pergi ke Johor lalu ku nutul tu apa nu tu dan duta tak kena lah lagi Johor lalu tul kajang lalu ku bangi tul bangi Bo betul ni tu jalan duta simpan pulai oh ni nak ke mana ni ni nak pergi perleh sebab tak ada matlamat saya punya pak cik seorang tuan-tuan pak cik saya lah tak ada matlamat dia bawa kereta sampai sesak orang pula pak cik dari mana ni dia, sesat tak tahu gimana pak cik dari mana ni ambil gambar masuk facebook sepupu saya tengok eh ini ayah aku <laughs> ha sebab tak ada matlamat ada matlamat senang jalan kita senang senang jalan kita terus ke destinasi sebab kita nak pergi syurga jangan lalu jalan-jalan pergi neraka aku nak pergi syurga ni ada matlamat kan nak pergi syurga ni tapi ambil dadah minum arak berjudi ...pukul orang... ...tak kena... ...nak pergi syurga... ...lalulah jalan-jalan ke syurga... ...baru sampai ke syurga... ...jadi tuan-tuan mati -tuan, ya Allah... ...last kali... ...saya tahu tuan-tuan ini ada... ...biasa ada makanan tak... ...lepas subuh... ...tak ada... ...tak ada... ...sendiri ya... ...sendiri ya... Ha, ...sendiri ya... ...tak apalah sendiri... ...jangan tengok ejek masjid... ...jangan tengok dia... <laughs> ...saya tak tahu apa nama tempat yang sedap makan alahai ...Allah... Kelantan tu... ...ada laksam... ...ada... Pok leh? Pak ni? Ah, saya pergi dua kali. Wuih sedap pok ni tu. No. Tapi ramai orang nak buat tu. Parking pun susah itu kan? Tidak susah pajak saya pergi. Tidak salah kan? Eh. Bunci <guluh> mutu. Bunci nak mutu. Okey. Macam mana nak berubah? Tadi susah kan? Macam mana nak berubah? Pertama, letakkan matlamat aku nak ke syurga. Bukan nak mati ni. Nee. Nak ke syurga. So, amal soleh. Iman dan amal soleh bawa ke syurga. Kalau orang kafir dia beramal soleh tak bawa ke syurga. Kalau orang beriman tapi tak beramal soleh tak ke syurga juga. Iman dan amal soleh. Innal ladzina amanu wa salihat. Nombor dua Cara nak berubah. Tahu apa yang nak diubah. Aku ni suka dengki orang lah. Aku ni suka bakhil lah. Aku ni sombong lah. Aku ni suka bergaduh lah. Aku ni suka mencarut lah. Itu hak negatif hak positif pula aku susah nak sedekah kenapa eh? Ya? rasa macam kurang je kalau bagi sedekah macam rugi je aku ni susah nak baca Quran kenapa bila baca Quran macam buang masa je baca tiktok ok tengok tiktok lagu ok pula setengah jam satu jam dua jam baca Quran macam buang masa kenapa susah nak bangun tahajud macam rugi tidur kalau bangun tahajud ni baik tidur Masya Allah tu kita nak ubah tu tahu dulu apa yang kita nak ubah sebab tuan-tuan orang -tuan, baik, bukan tuan-tuan perompak. Saya pergi ceramah dalam dalam penjara, kita tahu siapa mereka tu. Iya. Siapa? Saya tahu siapa depan saya. Memang penjenayah. Tapi mungkin jadi mereka tidak salah, tapi dihukum salah. Ada juga yang tu. Saya tanya pegawai penjara, eh tuan, kenapa dalam masa saya, saya ceramah dalam surau penjara, yang depan-depan tu ramai orang tu, tu tu. Tu tu. Saya terkejut juga saya tanya kenapa tu akanlah dia bunuh orang dia tikam orang ustaz minta maaf cakap ustaz nak cakap pun susah ustaz apa cakap lah tuan yang daripada ustaz untuk tu tu yang rogo cucu ha rogo cucu Allahu akbar tapi dia, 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 tengok ya Allah macam ayah aku macam tuk aku tengok Dan, tuan saya tahu siapa mereka tapi saya tak tahu siapa tuan-tuan, saya tahu tuan-tuan ni baik. Tu ya sebab kaki masjid. So tuan-tuan kenal, kenali di mana negatifnya kita. Kenal masing-masing di mana negatifnya kita. So yang ketiga, mulakan dengan perubahan yang ringan-ringan tu. -ringan Ibarat kata kalau nak pakai jubah, kita tak biasa pakai jubah. Jadi nak pakai jubah payah tuan-tuan. Mulakan dengan kurta dulu. <laughs> ya. Yeah ha, ah, biasa pakai t-shirt kan baju Melayu kurta lepas tu lama-lama jubah ya? Ha? Yeah? kita susah nak pakai ah, jangan jangan berubah kalau kita jenis dogong kepala kan tiba-tiba nak berubah jadi pakai serban jangan kopiah dulu pelan-pelan kopiah dulu kopiah ya yeah? bawa oh, pakai serban jangan sedekah seratus dulu jenis bakil jangan sedekah seratus ringgit dulu sedekah seringgit dulu pelan-pelan seringgit -pelan. seringgit seringgit tahajud tak pernah tahajud jangan tahajud banyak-banyak oh satu malam tu sepuluh rekat lek lo lek lo ya. Yeah. dua rakaat dua rakaat dua rakaat step by step kita tak nak baca Quran lihat baca Quran jangan baca Quran juzuk terus uh juzuk ustaz tak nak buat satu page tu satu page satu page satu page setiap hari satu muka surat tuan-tuan mati Allah bila dah konsisten istiqamah barulah kita tambah tu cara kita nak berubah pelan-pelan yang keempat cari kawan-kawan yang baik yang boleh bantu kita. Dia memang baik dah. Kita nak suruh anak kita pandai, kita suruh anak kita berkawan dengan budak-budak yang rajin belajar. Kita nak suruh anak kita pandai berniaga, kita ajar anak kita berkawan dengan peniaga-peniaga yang dah hebat. Macam kita juga nak jadi orang baik, kita mesti cari kawan-kawan yang baik. Nabi sebut kawan ada dua kawan, sahabat. Satu dia macam penjual minyak wangi kalau kita masuk kedai dia kita beli dapat minyak wangi dan kita calik dapat wangi kalau tak beli dia pula mai sini dia pun sedekah kita dia calik kat, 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 tangan kita ha rasa wanginya lekat kat tangan kita wangi tu kalau kita tak beli dia pun tak calik sekurang-kurangnya kita dapat hidup bau wangi masuk kedai dia ya Allah wanginya kedai ni itu kawan jenis-jenis penjual minyak wangi macam tu kawan yang baik tempias baik kena kat kita sekurang-kurangnya bila jumpa dia jadi soleh, jumpa dia jadi insah jumpa dia ingat solat, jumpa dia ingat kubur, jumpa dia ingat akhirat jumpa dia ingat syurga ada pun kawan satu lagi ialah kawan yang jahat macam orang yang duk buat besi tu, kat bengkel besi buat besi, dia tempa besi guna api kalau kita masuk kalau tak terbakar lah baju kita mungkin terkena percikan api tak terkena percikan api ya jauh sikit tapi rasa panas kena asap itulah perumpamaan kawan yang jahat kawan yang tak baik so kita pilih kawan yang baik insyaAllah tuan-tuan dan -tuan, Allah dan yang kelima ialah sentiasa berdoa pada Allah sebab kita ni hati kita ni berbolak balik kejap gitu kejap gini kejap gitu kejap gini berdoa kepada Allah Allahumma ya muqallibal qulub Thabbit qalbi ala dinika wa ta'atik Wahai Tuhan yang membalak-balikkan hati Tetapkanlah hatiku di atas agamamu Dan ta'at padamu ya Allah Jangan berbalak-balik lagi dah Agamamu dan ta'at Jadi tuan-tuan mati Allah Hari satu muharam Kita mulakan hidup baru Ya tapi ada orang tak yakin boleh ke ustaz boleh ke saya banyak dosa ustaz banyak dosa ya Allah boleh ke tuan-tuan kita kadang-kadang benda dunia boleh je boleh ke kahwin dah kahwin dah beranak dah dulu ibu eh, ni ke duduk dengan saya kita saya tak kenal dia ya Allah boleh ke menikah dengan dia dah beranak pinak ada lima orang anak dah boleh je pun Tentang dengan beragama dia macam tak boleh pula boleh insyaAllah saya nak tinggal lifestyle lama Tinggallah. Tinggal lah kita nak hijrah yang tu ya kemurkan Allah SWT lifestyle lama yang jahat ya yang buruk takut orang kata masya-Allah kita takut azab Allah takut sakratul maut takut apa ni azab kubur takut huru-hara di padang mahsyar takut dihisap dengan detail pada hari kiamat takut tergelincir atas titian siratul mustaqim jatuh bawah dalam gaung neraka itu sepatutnya patut, takut bukan takut orang kata tentulah nanti Allah jadi mulalah ya Hari ini kita mulakan hidup baru yang lebih baik insya-Allah. Terima kasih kepada pihak jabatan kuasa masjid. Terima kasih kepada tuan-tuan dan -tuan puan yang istiqamah dengan kuliah subuh sampai ke saat ini yang baik daripada Allah. Yang tak baik itu kelemahan di saya sendiri, saya minta maaf. Insya-Allah kita jumpa lagi yang nak pergi ke dapur ni silakan eh, ke dapur ni untuk menjamu selera saya ingat dia start pukul 8 rasanya dia bukan sekarang tak ada lagi kan dia pukul 8 saya pergi tu menunggu lamanya yalah dia tengok pukul 8 start ha pergi awal-awal memang boleh Ziki lah zikir lah siap kat sana zikir buat talik arwah kat kedai tu <laughs> cepat sikit siap <laughs> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين أمين. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته Wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada ustaz di atas kehadiran ilmu pada pagi ini. Seterusnya saya menjemput ustaz dan semua jemaah untuk menyertai sarapan pagi dan makan masjid